Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So today we are going to continue to our next topic on competency portfolio for the subject SPPE 4173 Assessment and Evaluation based on job competency. Okay. Alright. So just a little bit recap regarding last topic. So think again, what is the difference between vocational test and performance test? So, saya rasa you guys pun dah tengok balik video tersebut and by now you should know what is the difference between these tests. Okay, what is the difference between vocational test and what's the difference between performance test? Sebab hari ini kita akan masuk competency portfolio test, which is another type of assessment conducted dekat industri. Okay. Alright. What is portfolio assessment? So kalau kita tengok kat sini perkataan portfolio ni sebenarnya dia dah menggambarkan lah how assessment is going to be conducted. Assessment based on systematic collection of work such as written assignment, artwork or presentation that represents competency, exemplary work or developmental progress. Okay. Kita ada dalam dunia pendidikan kan, dan awak adalah bakal guru dan saya juga adalah pensyarah. So sebenarnya dalam kalangan guru ni kita ada panggil teaching portfolio. Okay. Teaching portfolio ni adalah satu portfolio yang kita kena simpan all the evidence daripada kelas-kelas yang kita conduct. Okay. So macam kami sebagai pensyarah, kami juga adalah sebahagian daripada assessment yang dijalankan atas kami juga menggunakan portfolio assessment, di mana portfolio itu mengandungi segala teaching material yang kita telah mengajar sebagai bukti-bukti kita punya kompetensi dalam pengajaran. Okay, so this is the same thing that is happening dekat industri. Ada sesetengah, tidak semua, ada sesetengah kompetensi yang diukur berdasarkan portfolio assessment. Nanti kita akan tengok contoh-contohnya. Okay, it is applicable in certain industries such as education. Saya baru terangkan. Okay, tourism and hospitality, where prolonged observation is needed to determine the competency. Macam contoh kimpalan, dia dah buat training. Okay, sampai satu masa kita buat test. Okay, ini menunjukkan yang dia memang mahir. Sebab kita buat test, output daripada hasil kimpalan dia adalah sama. Tetapi berbeza dengan bidang-bidang yang very subjektif. Seperti guru tadika. Okey, seperti cikgu tadika. Cikgu tadika juga ada kompetensi yang mereka perlu diukur. Jadi, para penilai akan datang dan melihat daripada documentation dia, apakah teknik-teknik pengajaran yang telah diajar sewaktu di tadika, dan kemudian baru dia akan diberi penilaian lah. Okey, baru ada observation. Sebab apa? Kita tak boleh nak kata dia mahir ataupun dia seorang guru yang mahir berdasarkan satu observation sahaja. Sebab output dia very subjektif. Output dia adalah lebih kepada kesan pembelajaran ke atas pelajar itu sendiri. Jadi that's why lah prolonged observation is needed. Jadi kita gunakan portfolio assessment ni untuk menjimatkan masa of the prolonged observation tersebut. Okay. Dan portfolio assessment juga merupakan recognition to prove an individual competencies according to certain standard seperti NOS untuk example and based on previous experience. So NOS punya video yang minggu lepas, yang sebelum ni pun tak banyak view lagi. So tengok, fahamkan apakah itu NOS dan kenapa NOS itu penting dekat Malaysia. Kenapa NOS itu menjadi bahan ukur, bahan panduan kepada kita punya orang kata sebagai bahan rujukan untuk kompetensi kemahiran dekat Malaysia. Okay, tolong fahamkan betul-betul sebab kalau awak tak faham apakah itu contoh jenis-jenis assessment ni, and then you won't really get apa yang cuba disampaikan melalui subjek ini. Okay, dan ia akan membantu awak untuk membuat awak punya group dan juga individual project nanti. Alright, okay. So, apakah itu portfolio assessment dan apa yang perlu ditunjulkan? Okay, what will be shown in the portfolio? So, dalam portfolio itu, oleh kerana dia mengukur kemahiran, macam saya cakap tadi, kemahiran psikomotor tidak datang dengan sendiri. It must come with the cognitive processes. So, dia akan menunjukkan the knowledge and skill what he can do. Okay, dia akan menunjukkan kedua-duanya.
kemahiran dan pengetahuan dalam dalam skill tersebut lah. Okay. Dan dia menunjukkan evidence of persistency, great effort and the willingness to change. Persistent dia punya performance semakin baik over time, bukan consistent. Consistent tu dia sama aja. Persistent dia semakin menaik. Okay. Dan dia menunjukkan dia punya effort lah. Sebab pada permulaan portfolio mungkin dia punya teknik pengajaran guna begini. Based on pengalaman dia kumpul-kumpul, dia dah tambah baik teknik pengajaran dia. Until sampai dia dapat penambahbaikan dalam kalangan hasil pembelajaran terhadap pelajar. Kemudian, a collaborative effort to think and solve problem related to own competency. Jadi, bila sesuatu kompetensi itu direkodkan, didokumentasikan, kita sendiri akan melihat, kalau kita letak diri kita sebagai guru tadika, hari tu saya mengajar macam ni. Pelajar tak faham. Kita guna teknik synchronous, pelajar kata masalah data. Sangkut-sangkut. Sampai bilanya tiba-tiba je kelas habis. Jadi pelajar tak dapat apa yang kita cuba sampaikan. So oleh itu, saya buat tambahbaikan untuk buat kelas asynchronous bersama dengan aktiviti. So itu adalah antara cara macam mana kita dapat kenal pasti masalah kita dan bagaimana kita selesaikan masalah tersebut. Yang itulah cara untuk mengukur kita punya kompetensi. Kemudian, skills in monitoring, evaluating and self-reflecting own competency. So, dia akan buat self-reflection lah berdasarkan portfolio assessment. Lebih mudah untuk kita lihat. Teknik dia lebih berbeza berbanding dengan vocational dan juga performance test. Kalau vocational boleh self-reflecting juga. Tetapi, tiada evidence yang menunjukkan. Yang ini kita nampak dengan jelas daripada A sampai Z bagaimana untuk kita self-reflect kita punya own competency. So, bagaimana kita nak tentukan the validity of the portfolio? Macam mana kita nak mengukur? Okay, adakah portfolio ni betul-betul boleh mewakili hasil kompetensi kita? Yelah, macam dia tak macam kimpalan. Kalau macam contoh kimpalan, dia direct, tengok psikomotor punya performance, then you akan dapat sama ada dia ni mahir atau tidak. Tetapi seorang guru, macam mana kita nak katakan dia adalah seorang guru yang mahir? Ataupun seorang pemandu pelancong. Macam mana kita nak kata dia ni seorang pemandu pelancong yang mahir? Apakah mana kita nak validkan portfolio tersebut lah. So representativeness iaitu dia mewakili clear cognitive learning skill and competency disposition. Dalam portfolio itu jelas menunjukkan apakah kemahiran-kemahiran yang dia telah capai dan dia telah perolehi. So dia kena ikut based on the standard sekali lagi yang ditetapkan oleh NOS. So tengoklah SKM level 1 apakah standard dia. Level 2 apa standard dia dan seterusnya. And the rubric, the criteria for assessing the portfolio kena jelas. So sama sebelum ni, okay, awak kena bangunkan rubric for the vocational test, and then you have to come out with the rubric for the performance test. The same juga dengan portfolio, kita kena ada rubric bagaimana untuk menilai portfolio tersebut. Jadi rubric ni kena jelas lah. Kita nak nilai apa? Konten dia ni valid ke tak? Konten dia ni reliable ke tidak? Dan tempoh masa konten itu disediakan. Yang itu semua kena ambil kira. And the relevance. Okay, shouldn't demand abilities of the learners extraneous, okay, ataupun unrelated to the ones you want to assess. Janganlah kita tengok portfolio seorang guru tadika, kemudian kita nak menilai dia buat kaji selidik, buat penyelidikan, tak sesuai. Okay, so kalau kita kena relevan lah. Jika kita menilai kemahiran mengajar saja. Jika kita menilai dia sebagai seorang pemandu pelancong, menilai kemahiran dia menerangkan tempat-tempat bersejarah, itu saja yang kita nilai. So it has to be relevant. Jangan keluar daripada out of the context. So bagaimana kita nak membangunkan portfolio assessment itu? How to develop portfolio assessment? So first, decide on the purpose. Okay, kemudian identify the cognitive skills and competency disposition. Kemudian identify the cognitive skills and competency disposition. Okay, macam tadilah. Kena identify apa yang kita nak nilai. Okay, who will plan the portfolio? Siapa yang akan di-assess melalui portfolio tersebut. So, kalau macam tadi kita kata kat sini decide on the purpose SKM level 1. Okay, level 1 apa kriteria dia? Siapa? Teacher, cikgu, teacher kindergarten lah. Cikgu tadika. Okay.
Kemudian design the level of competency. So level 1 ni sampai mana level dia? Jangan sampai kita assign dia sampai ke level 2. So dia mesti jelas lah. Okay, kalau level 1 sahaja. Building portfolio rubric. Rubric ini juga kena dibangunkan lah, dan biasanya rubric ini nanti saya akan terangkan lah dekat SKM yang level macam mana. Kemudian procedure to aggregate portfolio. So macam mana kita nak menilai? Adakah kita bagi dia bulan 1, bulan 2 kita nilai? Ataupun kita bagi bulan 1 sampai akhir tahun baru kita nilai. Kita tengoklah macam mana. And determine the logistic aspect. Okay, timeline. Okay, macam saya cakap tadi. Dekat mana bukti-bukti ini akan disimpan. Bagaimana bukti-bukti ini perlu dihantar dan sebagainya. Okay, itu kena ambil kira. Kemudian, apakah advantage and disadvantage of portfolio assessment? So, kalau based on apa yang awak dah faham sampai sekarang, performance assessment kita boleh tengok. Dia mahir tak mahir. Tetapi portfolio ni macam ada satu jurang ataupun ada satu peluang untuk kita kata menipu sikit lah. Tapi bukan menipu. Cuma it's just that because it based on the documentation. Sebab tu pembuktian itu perlu. Jadi kita kena jujur lah. Yang menilai ataupun yang dinilai itu perlu jujur. Okay. Advantage dia promotes critical thinking. Okay, dia tak macam performance test. Tapi dia lebih kurang macam vocational test. You have to think apa yang awak nak buat dan bagaimana awak untuk mencapai awak punya kompetensi. Encourage responsibility and accountability. So awak tahu awak punya sepatutnya tanggungjawab awak sekian, awak kena buat sekian. Okay, begitulah. Facilitate reflection and self-assessment. Sama juga. Combine subjective and objective as well as qualitative and quantitative assessment. Dia tidak rigid. Bukan sekadar tengok objektif, bukan tengok hasil pembelajaran saja. Sebab dia memang kena campuran. Sebab tu saya kata output dia adalah subjektif. Susah kita nak mengukur kemahiran seorang guru berdasarkan hasil pembelajaran. It's very subjective. Okay. And enable identification of unsatisfactory or struggling performer. So masa dalam documentation tu awak boleh nampak. Dia ni mahir ke tak mahir. Memang nampak dengan jelas. Okay. It's very easy lah to identify. Apakah disadvantage dia? Okay. Low interrate reliability of rubrics are not properly prepared. Okay. Kalau rubrik itu tidak disediakan dengan betul, maka memang kacau bilau lah cara penilaian kompetensi seorang guru. That's why rubrik itu penting. Large amount of paperwork, okay, of course, verification of candidates' own work, kena verify lah. Kita sendiri verify kerja kita. Macam masuk laporan kat sendirilah. But then itulah antara part of the assessment yang kita perlu. So, sama macam vocational test. Vocational test pun kita kena nilai diri kita sendiri juga. Okay. Ethical issues of privacy and confidentiality. Kadang-kadang dokumen yang diberikan itu ada ethical issue. Ia patutnya adalah hak milik seorang guru. Tetapi bila kita share, kita masuk dalam e-portfolio, kita pasti share dengan orang lain. Okay? And reluctant to reveal weakness through summative assessment. Jika ia digunakan secara keseluruhan untuk menilai keseluruhan kompetensi, mudahlah untuk orang tu gagal sebenarnya. Okay? So itu antara disadvantage dia. Now, apakah portfolio assessment dalam yang dilaksanakan oleh Sijil Kemahiran Malaysia, okay, SKM. Kita panggil dia pengiktirafan pencapaian terdahulu. Okay. Ada setengah kemahiran yang boleh dicapai melalui PPT ni. Setengah kemahiran. Apakah itu PPT? So, PPT memberi peluang kepada pekerja mahir untuk mendapatkan pengiktirafan terhadap keterampilan, kompetensi yang dimiliki. Keterampilan diperoleh melalui pengalaman kerja atau sebarang bentuk latihan sama ada formal ataupun tidak formal. Jadi kalau saya seorang guru, saya pun boleh. Okay, saya seorang pensyarah, saya pun boleh mohon SKM kalau saya nak. Selama saya ada bukti-bukti pada saya punya pencapaian terdahulu. Dan juga pengalaman kerja lah, kena ada bukti juga. Satu bentuk persejilan yang menyokong dan menggalak kepada pembelajaran sepanjang hayat. So because you are doing self-reflection, because you are doing orang kata self-reflection, self-analyzing, awak menilai diri sendiri. Jadi awak belajarlah. Okay? Dan calon kemukakan bukti-bukti keterampilan yang telah dimiliki untuk dinilai dan disahkan ikut syarat dan kaedah yang ditetapkan. Okay, bagaimana proses dia? Pertama, dapatkan daftar NOS terkini. So, kena tahulah NOS mana yang boleh dinilai menggunakan PPT. Dan salah satunya, saya ambil contoh, adalah pemandu pelancong. Contohnya, kena pasti bidang program berdasarkan pengalaman yang dimiliki. So, awak rasa, aku dah lama kerja dalam bidang pelancongan ni.
melancong sana, melancong sini, bebel sana, bebel sini. Rasanya kalau kita nak tambahkan kita punya sijil, kita tambah sijil SKM kita. So, dah kena pasti NOS, kita dah kena pasti pengalaman kita semak kelayakan permohonan. Berapa tahun tempoh pengalaman kerja yang diperlukan? Kalau 5 tahun, okey dah cukup. Okey, apply. Kemudian dapatkan panduan bagaimana cara permohonan dia. Okey, masa memohon, bangunkan portfolio. Nanti portfolio itu akan dinilai oleh pegawai penilai dan diverifikasikan oleh pegawai pengesah luar. Okey, penilaian oleh pegawai penilai ni yang saya kata tadi, SKM memang ada satu rubrik dia bagaimana untuk menilai PPT ini. Rubrik itu memang dah dibangunkan dengan baiklah sehingga kita boleh membuktikan the validity and reliability of the rubric. Sebenarnya ia dapat membuktikan bahawa orang ini memang kompeten berdasarkan PPT. Okey, barulah kita dapat penganugerahan sijil. Apakah bentuk bukti yang perlu ada dalam portfolio? Okey, sijil dan transkrip, senarai tugas perlu disahkan oleh pengurus, lesen yang kita ambil juga perlu disahkan oleh Badan Pelesenan Kerajaan. Contoh, mungkin ada ambil lesen selain daripada bawa SKM. Okey, kad kerja atau buku log, mungkin ada catatan apa yang dibuat, dia travel dekat Turki, apa yang dia buat, sahkan oleh pengurus dia. Dia travel dekat Australia, apa dia buat, dia travel pergi Melaka, apa dia buat. Okey, ada dia punya sahkan dia. Testimonial daripada pusat bertauliah beserta kandungan dan silibus yang disahkan. So kalau dia pergi bengkel, okey, dia pergi bengkel dekat contoh kalau macam guru lah tadi kan pergi bengkel dekat JPN atau PPD, okey, dapatkan dia punya isi kandungan silibus tersebut, kemudian sahkan. Dan last sekali adalah perakuan pegawai penilai. So dari ini adalah observation. Dia membantu. Okey, observation boleh dibantu sebab macam saya cakap tadi lah, portfolio assessment ni dia mengurangkan masa yang diperlukan untuk observation yang panjang. Tetapi perlu ada observation. Jadi bila dia dah setkan portfolio, nanti pegawai penilai datang, pegawai penilai semak portfolio dia dan buat observation sekali, baru diperakukan. Okey, betul ke tidak apa yang dalam portfolio dia ni selari dengan dia punya teaching performance dia. Okey. Ini adalah NOS yang tidak boleh dipersijilkan. Tidak boleh melalui kaedah PPT. Yang lain boleh. Yang tak boleh kebanyakannya saya tengok berkaitan dengan NDT lah. NDT, RI, okay, particle MPI, this one is RI, and this one is underwater UT, this one is aerospace UT, okay, yang berkaitan dengan non-destructive testing. Ada banyak lagi sebenarnya, boleh dapatkan dekat website yang saya share tadi. Okay. Baik, itu sahaja untuk hari ini, which is berkaitan dengan competency test. So kita dah cover all these 3 competency tests. Okay, the first one is the vocational test, kemudian kita ada performance test, and today is the competency test. Portfolio test, portfolio assessment test. Jadinya tiga-tiga ni ada distinctive difference between one another. So next week kita akan masuk topik tentang pembangunan rubrik. How, cara yang paling betul untuk kita membangunkan rubrik yang sebenar. Okay, bagaimana cara-cara yang mengikut dia punya step-step ni yang betul lah. Okay, jadi so next week akan ada a short recap regarding all these 3 tests. So don't forget to like and subscribe this video. Jangan lupa untuk watch this video. And thank you for your attention. Itu sahaja untuk hari ini. Thank you and Assalamualaikum.